Ketua Pergerakan Puteri UMNO, Datuk Rosna Abdul Rashid Shirin berharap pucuk pimpinan Barisan Nasional BN meluluskan penubuhan Puteri BN dalam usaha menarik sokongan pengundi muda daripada semua kaum sekaligus menyokong konsep Satu Malaysia. Pada saya, ini khusus ya, khusus kepada usaha kita untuk menarik pengundi muda. Tiba masanya lah, pucuk pimpinan mungkin boleh consider, boleh menimbangkan untuk kita dapat menubuhkan Puteri Barisan Nasional. Ini bagi memudahkan kami bergerak bersama-sama dengan rakan-rakan dalam parti-parti komponen yang lain, ya, supaya dilihat One Malaysia itu bukan saja hanya sekadar slogan, tetapi diresapi oleh ahli-ahli di dalam Barisan Nasional itu sendiri, khususnya pergerakan puteri. Ya, kita harus bergerak sebagai satu pasukan, sebagai satu satu unit dan yang terdiri daripada pelbagai kaum. Ya. Dan sudah tentu perkara ini sebenarnya Puteri Barisan Nasional ini telah kita perjuangkan sejak daripada awal, sejak era kepimpinan Datuk Noraini. Dan kita dalam pergerakan puteri yang baru diteraju, saya juga merasakan signifikannya penubuhan puteri Barisan Nasional ini, ya, supaya kita boleh dapat bergerak bersama-sama dengan sahabat-sahabat kita. Beliau ditemui selepas majlis ramah mesra pergerakan puteri UMNO bersama media hari ini. Selain itu, Datuk Rosnah berkata jawatan ketua dan naib ketua puteri negeri diumumkan awal bulan depan dan 80% bakal terdiri daripada muka baru. Dan selepas ini, insya-Allah dalam tempoh yang terdekat, pergerakan puteri akan mempunyai mesyuarat exco yang pertama, ya. Di mana semasa mesyuarat exco itu kita akan mengumumkan seterusnya pelantikan ketua-ketua puteri negeri di peringkat negeri-negeri, exco lantikan dan juga pengerusi biro-biro yang bakal menerajui orang kata biro dan juga kepimpinan puteri di peringkat negeri masing-masing. InsyaAllah. Sudah tentu kita melihat kepimpinan baru ini sebenarnya menunjukkan lebih 80% muka baru, ya. Jadi sudah tentu insyaAllah lah akan diterajui, bukanlah 100%, mungkin ada yang kekal, mungkin juga ada yang baru, kita tunggu dan lihat. Di dalam sidang media itu juga, naik Ketua Puteri UMNO Shahani Muhammad Yusof melepaskan jawatan sebagai Ketua Puteri UMNO Kedah bagi menumpukan usaha di peringkat pusat. Sebenarnya kemarin Pergerakan Puteri ada buat program. Pergerakan Puteri Kedah ada buat program Puteri Menyusuk Akal. Jadi selepas program, saya telah ditanya soalan lah tentang Ketua Puteri Negeri yang baru semua, kan. Jadi saya kata saya ambil kesempatan kemarin untuk melepaskan jawatan Ketua Puteri Negeri, sebab bagi saya sebagai naib Ketua Puteri Malaysia, komitmen saya kepada Puteri Malaysia lebih besar lah. Nak tengok 191 bahagian bersama-sama dengan bos, kan, dan nak ambil balik negeri yang kalah. Keahlian tu penting, pengundi wanita muda yang baru ni penting. Dan kita nak tengok balik adik-adik puteri yang boleh mengundi untuk kita tetapi tak didaftarkan lagi dengan SPR pun lagi penting. Jadi saya rasa melepaskan jawatan tu kepada individu yang lebih boleh bagi komitmen dan fokus kepada negeri Kedah. Datuk Rosna turut mengumumkan pelantikan Ketua Puteri UMNO Bahagian Pekan Nur Azita Abdul Rahman sebagai setiausaha, Ketua Puteri UMNO Bahagian Pasir Salak Dr. Wan Nur Ashikin Wan Nordin pula sebagai bendahari. Manakala, Ketua Puteri UMNO Bahagian Kuala Terengganu dilantik sebagai Ketua Penerangan dan Setiausaha Kerja disandang Ketua Puteri UMNO Bahagian Gelang Patah, Radin Seri Kartini Abdullah.